Alright, dah. Alright, dah. Okay. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang kepada semua yang menonton. Okay. So, macam biasa bersama cikgu hari ini, cikgu Izzati. Okay. Dan cikgu akan share dengan awak ilmu berkaitan dengan chemistry macam biasalah. Okay, so sebelum tu macam biasa juga. Okay, sesiapa yang tengah menonton sekarang, so minta like dan okay, like dan comment which is clear tak? Suara clear tak? Apa? Okay ke tak? Apa lagi? Suara. Nak minta tolong Muhammad Iqbal. Muhammad Iqbal saya. Lampu. Buka lampu sikit gelap. Gelap eh? Tak nampak eh? Okay. Alright. Hai. Cikgu Rai. Hai. Nurin. Okay. Terima kasih banyak. Sambil OTC pun sambil tengok cikgu. Cikgu hargai. Okay. Clear eh? Alright. Okay. Good. Okay. Jom. Hari ni. So macam biasalah. Hari-hari pun dah. Macam biasalah, hari-hari pun cikgu bila buat live, cikgu excited je nak tunjuk ilmu baru dengan awak kan. Okay, so which is hari ni cikgu nak permission, cikgu akan explain bahasa Inggeris dulu sebab majoritinya sekarang semua orang ambil bahasa Inggeris juga kan. So cikgu akan explain in bahasa Inggeris dan ada je dalam bahasa Melayu kat bawah ni. So jangan risau eh. Okay, alright. So, nombor satu, apa benda yang kita perlu explain adalah, okay, ini adalah bab yang ketiga form 4, alright. Okay, ini adalah tajuk formula empirik, formula molekul tu apa? Ataupun bahasa Inggerisnya adalah empirik formula dengan molekul formula, okay. Alright, so cikgu ambil space sikit dekat tengah-tengah ni, alamak, dekat sini lah, space kat tengah-tengah ni eh. Ni terus kepada contoh ni sebenarnya. Okay, alright. Cikgu explain dulu. Okay, the bigger picture yang awak perlu nampak adalah dalam chemistry ni, formula terbahagi kepada dua. Okay, formula terbahagi kepada dua. Yang pertama adalah formula molekul. Cikgu tulis FM je eh. Formula molekul dan lagi satu adalah formula empirik. Formula empirik. Okay. Cikgu, formula molekul tu apa? Formula empirik tu apa? Okay, kita pergi kepada definisi. Alright? So, dia adalah formula kimia tau. Formula kimia. Cikgu, formula kimia tu apa pula? Contoh paling mudah kalau cikgu ada C2H4. Benda-benda yang ni lah yang kita tulis huruf, yang kita tulis nombor dekat dia. Itulah formula kimia. Okay, dan dia lebih daripada satu. C2H4 ke, CO2 ke, macam-macam kan? Dalam kimia, NH3 ke. Okay, itulah namanya formula kimia ataupun chemical formula. Alright, tapi benda ni dipecah kepada dua tau. Boleh jadi molekul, boleh jadi empirik. Okay, so now sekarang keadaan yang mana kita nak pergi kepada definisi formula molekul eh. Okay, dia kan, cikgu boleh cakap. Definisi dia sama je, cumanya ada part yang kita perlu edit ataupun kita perlu tukar. Alright, so dekat sini eh. Ini adalah maksud formula molekul, FM. Cikgu nak guna warna apa eh, warna merah. FM. Okay, which is, dia adalah formula that show actual number of atoms of each element in the compound. Maksud dia macam ni, contoh eh, paling mudah kalau cikgu ada C2H4 tadi. Okay, maksudnya adalah formula yang menunjukkan actual number, maksudnya bilangan 2 dengan 4 untuk karbon, 2 untuk karbon, 4 untuk hidrogen ni adalah sebenar dia. Okay, maksud apa maksud sebenar? Kita tak cut lagi, kita tak ratio kan, kecilkan lagi bilangan tu. Okay, so bila kata benda ni kena ingat tau, definisi dia of atom of each element in the compound, dia ada A of atom of each element in the compound. Maksudnya kalau contohnya cikgu pergi kepada sini kan,
formula yang menunjukkan actual number of atom, maksudnya dalam cerita ni atom C, of each element, maksudnya elemen C juga, carbon, okay, satu dalam C ni, in the compound, maksudnya dalam keseluruhan. Kita nak tengok C ni macam mana dalam C2H4, H ni macam mana dalam C2H4. Dapat tak Pakcik cakap? Okay, yang menunjukkan bilangan sebenar, actual number, okay, actual number ataupun bahasa Melayunya menunjukkan bilangan sebenar. Okay, pergi kepada part FE ni, maksud dia macam ni, awak dah simpleskan, kecilkan nombor tu. Maksudnya contoh, daripada C2H4 ni, cikgu kecilkan 2 dengan 4 ni. So, cikgu potong dekat sini jadi 1, dekat sini jadi 2. Nah, itulah C FE tu. Maksudnya dia akan jadi CH2. Macam tu. Maksudnya, dia dah disimpulkan menjadi begini. FE. Apa maksud FE? Itu maksud cikgu. Pergi ambil je yang sama. Formula that show, tapi kali ni bukan actual number. Dia menunjukkan simplest ratio. Okay. Cikgu edit kat sini je. Sangat senang. Edit dekat sini. So dia akan jadi formula yang menunjukkan simplest ratio. Simplest. Sekejap eh. Simplest ratio. Simplest ratio. Okay, ataupun formula yang menunjukkan simplest tu maksudnya yang terintas lah. Ratio ataupun bahasa Melayunya nisbah. Nisbah terintas. Betul lah tu, maksudnya tengok kat sini balik, kalau cikgu ada C2H4, cikgu tak nampak lah, okay, meh cikgu lukis eh. C ada 2, C ada 2, H ada 4, 1, 2, 3, 4, diorang attach lah, H dia ada 4. So maksudnya benda ni kalau cikgu nak minimiskan, minimumkan ataupun kecilkan ratio dia, dia akan jadi C1 bersamaan dengan, akan partner dengan 2 hidrogen. Macam tu. So sebab tu jadi macam ni. Okay, so dia jadi C1H2. Faham apa cikgu cakap? Dapat ke? Alright, okay. So cikgu continue. Dekat dalam otak kita, kita dah dapat eh apa itu FM, apa itu FE. Alright, next. Kita nak pergi kepada soalan eh. Boleh? Okay. Padam. Dia tak boleh nak, kita pun tak nampak. Okey, so sekarang jangan cikgu siapkan kotak dia. Okay, hari ni kalau ada masa yang banyak lah, cikgu nak pergi kepada 3 contoh terus. Contoh macam mana keadaan soalan bertanya pasal formula empirik ni, jenisnya soalan dia macam mana. Okay, alright. So yang pertama cikgu akan pergi kepada soalan ini adalah soalan yang cikgu pilih daripada SPM 2017 eh. Okay. Nombor 38, so siapa lepas ni yang tengah free, tengok balik video ni, okay, cari soalan SPM 2017, okay, nombor 38 eh, kita tulis kat sini. SPM 2017, okay, nombor 38. Okay, yang mana dekat situ lah salah satu contoh. Yang pertama yang cikgu nak tunjuk eh, macam mana style soalan formula empirik ni keluar, okay. Alright. So dekat situ dia ada bagi info yang mana dia cakap ada 3 elemen. Yang pertama adalah X, Y dengan Z. Okay, dengar cakap cikgu eh. Benda ni boleh jadi mudah kalau awak prepare kotak macam ni. Okay, so apa benda yang awak perlu masukkan adalah kalau dia bagi 3 atom ataupun 3 unsur, masukkanlah dekat situ, masuk satu-satu.
So cikgu masukkan dekat sini X, dekat sini Y, dekat sini Z. Okay, buat satu-satu. Alright, dah cikgu? Okay, good. Okay, so now sekarang dia cakap, tengok ni, dia tanya formula, what is the empirical formula of the compound? Dekat dalam ni, ataupun bahasa Melayunya, dia tanya, apakah formula empirik bagi sebatian dalam terumbu karang ni? Okay, so dia ada bagi juga dekat situ rem tau. Dia dah bagi X, Y dengan Z. Okay, cikgu tulis dulu. Ni adalah info eh. Info yang dia dah bagi, kalau cikgu tulis rem. Okay. Cikgu minta permission dalam bahasa Inggeris eh. Tapi don't worry, dia tak jauh sangat pun dengan bahasa Melayu. X sama dengan 40. Okay, Y sama dengan berapa? 12. Z 16. Okay. Okay, so sebelum tu, hari ni best tau kita main calculation. Jadi, cikgu nak minta korang ready dengan dengan calculator eh. Boleh? Okay? Alright. Okay, so sekarang kita pergi kepada latihan ni. Okay, so nombor satu, dia macam ni tau. The bigger picture yang awak perlu nampak adalah kita sekarang ni tengah belajar apa cikgu? Contoh paling mudah kalau cikgu ada C2H4 tadi. C2H4 tadi. Okay, so sebenarnya kita nak belajar bilangan ni dia boleh jadi simple ataupun paling sikit berapa. Okay, tapi dia tak bagi terus bilangan tau. Apa benda info yang dia bagi adalah berat. Ha, jadi dia bagi berat tau kat situ. Dia bagi mass. Jadi cikgu cakap dengan awak, kita masukkan info tu dekat line yang pertama ni. So X dia bagi 50. So tulislah dekat situ elok-elok. X 50. Okay. Y dia bagi 15. Oh, dia ada poin kosong. Poin kosong. Lepas tu yang hujung sekali adalah 60. Poin kosong. Okay. Ingat. Okay, poin kosong. Halalah. Okay, halal. Okay, so sekarang apa yang cikgu cakap, mula-mula kita nak kena masukkan apa? Masukkan mass. So, kotak yang pertama kita masukkan mass. Mass kan unit dia gram. Ha, macam tu. Okay. Ingat eh, dalam kepala kita, kita tengah goal nak tengok berapa bilangan dia tau. Okay, tapi dia tak bagi bilangan ni, dia bagi mass. Okay, so next step, itu yang membawa kepada next step. Apa benda kita nak kira? Dia punya mol. Ah, so sebenarnya next kita nak kira dia punya mol. Okay? Alright, cikgu macam mana nak kira mol kalau dia bagi mass? So mass bahagi molar mass. Ataupun molar mass tu sama dengan rem ni. Bahasa Melayu, kalau dibagi jisim, bahagi jisim molar ataupun dia sama dengan jar. Ah, so inilah jar dia. Okay, so sebenarnya masukkan je nombor ni. So kalau nak cari mol, mass ni 50.0, 15.0, 60.0. Bahagilah dengan rem dia. Sini bahagi dengan X berapa? 40. Sini Y berapa? 12. Sini Z berapa? 16. Ah, bahagi. Baru dapat mol dia. Okay? Okay, jom kita kira sama-sama, jom. Jom kita kira sama-sama. Cuba kirakan yang ini sekejap. 50 bahagi 40. Ah, 50 bahagi 40. Berapa jawapan dia? Sekejap, cikgu tengah cari kalkulator. Mana kalkulatornya? Berapa jawapan ada tak? Woi, kat sini panas dia ni. Sekejap eh, sekejap. Ah, oh yang ini tak nampak. Okay, so 50 bahagi 40. Jawapannya adalah 1.25. Okay, 1.25. 1.25. Okay, cun. Okay, 15 bahagi 12. Tekan je kalkulator 15 bahagi 12. Okey, ah, cantik ni nombor. 1.25 juga cikgu.
Okey, last kali. 60 bahagi 16. 3.75. Besar sikit. Okey. Alright. So sekarang, ingat. Goal apa dalam kepala? Kita nak kira bilangan. Okey, jadi cikgu ni baru mol. Okey. Dia macam ni tau kalau cikgu boleh bawa analogi. Sebab cikgu suka pegang prinsip kita belajar biar kita faham. Contoh, contoh paling mudah. Ada dua orang eh. Dua orang. Ada cikgu, ada awak. Okey, kita berdua. Right, so sekarang goal yang paling last, kita nak cari bilangan tau. Bilangan awak dengan bilangan cikgu. Okey, awak berapa, cikgu berapa. Tapi sekarang dia tak bagi info kita berapa. Dia hanya bagi kita punya berat. Contoh, berat awak 45, berat cikgu 42. Okey, berat awak 45, berat cikgu 42 ringannya. Okey, so daripada info berat, okey, so daripada daripada info berat tu, keadaan yang mana, berat je tahu dia bagi. So keadaan yang mana, macam ni kita nak tahu bilangan. Jadi stepnya adalah kita cari mol. Ha, tapi sekarang mol tu still separate tau. Maksudnya dia tak terlink. Okey, awak ada mol awak, cikgu ada mol cikgu. Jadi macam mana nak connectkan mol kita? Sebab itulah kita kena bahagi dengan mol yang lebih rendah. Maksudnya dah lepas compare mol awak dengan mol cikgu, mol siapa yang lagi rendah? Ah, baru yang kat situ terlink. Jadi sekarang cikgu tak tahu awak dapat ke tak apa cikgu cakap. Okey, cikgu pergi relate dekat sini supaya awak lebih mantap. Okey. So maksudnya tengok kat sini. Ada tiga. Ha, kan cikgu cakap kita berdua, yang ni tiga. Ada X, ada Y, ada Z. Diorang dah ada mass. Cikgu mass belum tahu bilangan lah. Okey, cari mol. Okey, mol dah ada, mol dah ada mol. Tapi mol dia tak terkait antara satu sama lain. Jadi kita bahagikan diorang. Relatekan diorang dengan bahagi. Ha, kita nak ada connection kan? Kita bahagikan dengan each one ni dengan mol yang paling kecil. Ah, so mana satu yang paling kecil? Ini, ini ke ini? Ini. So jawapannya 1.25 ni kan? Ah, so bahagi dengan 1.25. Ni pun bahagi dengan 1.25. Ini pun bahagi dengan 1.25. Ah, barulah nanti keluar bilangan dia, iaitu ini kalau kita bahagi ni maksudnya ini adalah step simplest ratio eh. Kita nak cari simplest, cuma simplest ratio. Maksudnya kita dah bahagi sama kan. Kita nak relatekan each other kan. Jadi yang last kali barulah kita dapat dia punya FM. FE. Sorry. FE. Nisbah teringkas kan. Sekejap pergi definisi ni. Kalau dah tukar simplest ratio nama dia. Oh pisham dia tak hilang. FE tau. Sebenar. Yang teringkas. Yang kecil. Okay. Okay. Alright. So sekarang ni bahagi ni. Eh, bahagia je. Cikgu tu tengok. Tengok. Cikgu tu. Cikgu tulis pejam mata je. Tengok ni. Sebab ni bahagi ni kan sama nilainya. So satu. Ni bahagi ni pun. Senang je. Pejam mata cikgu tulis. Satu. So yang ni. Tak boleh pejam mata. Kena tengah kalkulator. Berapa? Cepat. Kita kira sama-sama. 3.75 bahagi dengan 1.25. Ha, dapat 3 dekat sini. Cikgu, saya dah nampaklah goalnya kita boleh tahu bilangan. Dekat situlah. Jadi sekarang last kali formula empirik ataupun nisbah teringkas yang kita dapat adalah X kita akan dapat 1, X bilangannya dapat 1. Y bilangannya dapat 1, Z bilangannya dapat 3. So X, Y, Z 3 macam tu. Easy man. Okay. Ingat balik cikgu cakap sebab most of the student diorang sangat faham cikgu ajar. Selepas sehari ingatannya pun dah tak ingat. Jadi ingat cikgu cakap, benda ni kena ingat. Ingat cikgu cakap je, tak payah ingat benda ni. Ingat cikgu cakap, awak kena faham. Bila faham barulah naturally benda tu boleh melekat. Okay? Alright, so ingat kita nak dapatkan bilangan diorang ni yang paling kecil, yang paling simple tapi dibagi adalah mass. So
So dekat sini baru kita tahu, oh X dia bagi 50, tapi bila kita dah kira dot dot dot, oh rupanya bilangannya ada satu je. Ha. Y dia bagi 15, tapi daripada berat 15 tu berapa bilangannya? Oh bilangannya rupanya satu. Ha. Z ni berapa bilangannya? Dia bagi 60 lah, berat lah. Tapi bilangannya, oh rupanya bilangannya 3. Dapat tak cikgu cakap? Ha, easy man. Line cikgu ni tengah tak betul. Kalau korang tengah mendengar cikgu, cuba komen sikit. Easy man, easy man, easy kan? Okay, alright. So cikgu nak pergi kepada soalan yang kedua eh. Yang mana? Okay, okay, okay. Cikgu boleh cakap dia ada tiga style soalan eh. Yang pertama adalah macam ni. Maksudnya dia bagi info daripada atas, kita buat step by step ke bawah. Okay, so ini adalah style soalan yang kedua. Okay, sekejap. Okay, okay, okay. Dia bagi. Alright, cikgu padam eh. Ini sama. Okay, so ini adalah soalan apa pula eh? Soalan SPM berapa ni? Cuba tengok. So siapa yang lepas ni nak tengok juga? Ah, ni adalah oh, dia the latest one MRSM 2019. Okay, ni adalah SPM. Ini adalah trial. MRSM 2019 eh. Okay, tahun lepas. Okay, so soalan ni dia bagi macam ni. Dia ada dua, right? So yang pertama dia bagi mass untuk M dan yang kedua dia bagi mass untuk Y. Ah, so teruslah kita tahu nak kena buat dua kotak kan? Okay, buat dua kotak. So dekat sini, kotak. Ayolah kotak. Dua kotak. Okay. So dekat sini kita masukkan dia ada apa tadi? M dengan Y. So sini M, sini Y. Alright, next step. Dia bagi mass. Jadi kita masukkan mass 19.2 dengan 21.0. 19.2 dengan 21.0. Okay. Sekejap eh. Ini masalah dia tak straight. Okay, alright. Jom kita ingat sama-sama. Okay, sebelum tu cikgu lupa. Setan soalan, dia... Macam mana ni kan? Certain soalan dia bagi mass tau. Maksudnya mass tu kita terus boleh masuk. Tapi kadang-kadang dia bagi persen tau. Contoh dia cakap M 19.2%. Tahu tak persen? M dia bagi 19.2%. Y dia bagi 21.0%. Jadi tipsnya adalah awak ambil je nilai tu, awak terus sup, masukkan dia sebagai mass. Okay? So kalau contoh dia bagi persen, ambil je nilai dia ni 19.2, masukkan dekat mass. Boleh? Okay, genius. Okay, so sekarang dah dapat mass. Okay, cuba kita start ingat sama-sama. Dia bagi mass. Ha, macam cikgu cakap, mass awak dengan mass cikgu tu. Ha, kan? Ha, siapa tu cakap dengan cikgu? Okay. Ha. Okay, alright. Hai, cikgu Nat. Okay, ha, so daripada mass, okay, mari kita belajar sesama cikgu Nat. Okay. Mass kita kena cari mol, genius. Okay, so macam mana nak cari mol cikgu? Okay, tengok style soalan yang seterusnya dekat dua ni. Dia bagi RAM ataupun JAR, G-same atomic relative tu. Dia bagi Y je tau. Dia bagi Y je. Dia bagi Y iaitu 35. 35. Ha. Tapi dia bagi lagi satu info, maksudnya dia terus bagi jawapan dan jawapannya adalah dia cakap to form a compound with the formula MY
2. Dia bagi terus FE dia. FE dia bagi MY2. Ah, macam tu nampak kan? Ah, dia bagi MY2 terus. Dia bagi empirik kan? Alright. So sekarang dalam cerita ni, maksudnya macam ni tau. Dia tak bagi. Kita kan perlukan rem ataupun jar. Kan? Korang kita ni jar, jar, jisim atomic relative dengan rem, relative atomic molecule, rem dengan jar tu sama. Okay. Ni rem ni dia dah bagi tapi dia bagi Y je. Jadi cikgu boleh fill dekat sebelah sini je. Okay, bahagi Y, 35. Sebelah sini tak ada. So soalan dia nak cari kan? Ni lah sebenarnya. Jadi kita tak payah gabra, relax eh. Okay, kita isi info je dulu tau. Okay, dia yang sini dia dah bagi. Okay, settle. Kita boleh cari mol. Sini tak boleh. Okay, tak apa. Hold dulu. Apa lagi dia bagi info? Fe sama dengan My2. Ha, tu sebenarnya kita dah boleh terus isi. Maksudnya, Fe untuk M, bilangan berapa M? 1. Pandai. So, tulis 1 sini. 1. Ha, Y berapa? 2. Nah. Okay. Ha, maksudnya kat stage yang ini, dia bagi. Style daripada tadi kan kita buat daripada atas pap jawapan bawah kan. Tapi yang ini style soalan yang kedua daripada bawah pap naik atas. Ah, macam tu. Okay? Easy man. Okay, so sekarang disebabkan sebelah kiri ni kita tak boleh proceed cari jawapan. Settlekan yang ni dulu. Ah, 21 bahagi 35 berapa? Berapa, berapa, berapa? Bahagi dengan 35 jawapannya. Ah, cikgu dapat 0.6. So mol dekat sini cikgu dapat 0.6. Alright, tengok sini, tengok sini. Tengok tangan cikgu. Easy sangat benda ni. Kita bermain compare. Maksud dia macam ni. Kalau 0.6 ni awak dapat bilangannya adalah 2. Jadi agak-agak kalau bilangannya 1 ataupun separuh, berapa mol tu? Kalau 60 sen, awak dapat 2 gula-gula, 60 sen. Tapi, cikgu masukkan juga contohnya tu. Tapi kalau awak nak beli satu je coklat, satu je coklat, berapa kena bayar? Genius, 30 sen. 30 sen, jadi 0.3. Jadi agak-agak boleh tak cari ni? Boleh, easy man. So, cikgu keluarkan nombor ni eh. So, maksudnya cepat kepala. Awak perlu fokus kat sini je, nampak? Haa, gitu. 19.2 bahagi ahem-ahem sama dengan 0.3. So, this is a basic mathematics. So, nak cari ahem-ahem. 19.2 ni bahagilah 0.3. So, jawapannya berapa kelas? Sekejap, I never kena buka phone ni. Sekejap eh. Berapa, bro? 19.2 bahagi 0.3. 64. So jawapannya 64. Siapa jawab 64? Sekejap, ini sama dengan ni tau. Ah, pisang ni. Tak padam. Sorry, sorry. Ni cikgu tulis RAM eh. RAM untuk M. RAM untuk M. RAM untuk M. Okay, bila kata RAM, apa unit dia kelas? Okay, biasakan jadikan habit eh, tulis unit. Gram per mol. Sebab ini adalah berat dia bila dia dalam keadaan 1 mol. Okay? Alright. Okay. Ada masa lagi? Ha kan? Sangat senang kan Nabil? Easy man. Okay. Ini adalah last. Yang mana cikgu ajar style soalan sebenarnya. Macam mana nak jadi genius? Kita memang dah terlampau banyak fact tau dalam ni. Macam mana nak mantap ataupun bezakan diri awak dengan orang lain adalah awak boleh jawab ke tak soalan. So bila whenever yang awak jawab soalan, itulah maksudnya dan bezanya awak dengan orang lain. Genius awak lebih daripada orang lain. Sebab semua orang boleh faham basic ataupun teori. Dapat masuk-masuk-masuk kan. Tapi pergi kepada soalan, awak boleh jawab, member tak boleh jawab. Pisang. So maksudnya awak lagi genius. Okay? So sebab itulah hari ni cikgu pergi kita drill soalan. Kita exposekan soalan supaya awak lebih genius dan ajaklah kawan-kawan awak jadi genius sekali. Sebab tu cikgu suruh share ni. Share. Pair dog. Apa hair bagus. Okay, so now sekarang
style yang pertama cikgu ulang, siapa yang baru tengok, daripada atas ke bawah, now daripada bawah ke atas. Okay, sekarang ni soalan dia tak nak cari FE. Dia nak cari FM yang sebenar. Mana pemadam? Okay, cikgu padam eh? Okay, so cikgu padam. Lah? Lah? Balai merah ni tak boleh padam. Tekan sikit lah, tekan sikit. Ni asyik pula. Okay. Right. Sorry. Okay, mari kita tambah ke geniususan kita. Last. Last. Okay, good. Okay, ni adalah SBP. Yes. SBP. Tadi yang marasan kan, ni adalah SBP 2019. Okay. Alright. So, disebabkan kat situ ada, jadi terus pergi kotak dia. Ya Allah, comoknya. Sekejap. Okay, alright. So kita still sorry. Okay, ni adalah still kita nak gunakan kotak macam ni kan. Memang ini je lah hidup kita. Kalau kita nak jawab formula empirik ni memang banyak kotak je lah. Okay, so info yang dia bagi kat sini, alright. So kalau siapa yang tengah nak ni eh, pergi tengok SBP 2019. Okay, cikgu baca sekejap. Dia bagi percentage. Dia bagi dalam bentuk bulatan. Lepas tu dia bagi percentage. Okay, dia ada nitrogen, hidrogen dengan karbon. Okay, ingat cikgu cakap kalau dia bagi persen, kita terus tulis sebagai mass. Okay, alright. Dia macam ni tau kalau siapa yang tak ni. Cikgu ambil space kat sini eh. Okay, dia bagi bulatan macam ni. Lepas tu dia bagi, bagi baca macam ni. So sini ada karbon, sini ada hidrogen, sini ada N. Lepas tu dia bagi lah persen, yang ni berapa persen? Ni berapa persen? Yang ni berapa persen? Sebab satu bulatan kan 100%. So dia bagi persen yang berbeza. Okay, so sekarang keadaan yang mana tips menulis benda ni pun cikgu nak awak tersusun tau. Maksud dia macam ni, macam mana dalam ni dia bagi C, N dengan H dalam bulatan kan. Cikgu macam mana cik? Saya nak tahu, saya nak tulis apa mula-mula kat depan. Jadi caranya tengok choices jawapan. Sebab dekat jawapan ni, nampak ke kalau cikgu tunjuk? Tak nampak apa-apa. Dia bagi A, B, C, D tu, dia ubah dia punya bilangan je. Tapi apa benda yang kita boleh tengok, refer adalah dia punya, dia letak siapa dulu kat depan. Okay, jadi dia susun C, lepas tu H, lepas tu baru N. So itulah yang kita ambil. Tulis dekat sini. So masukkan C, masukkan H, last sekali baru masukkan N. Macam tu. Okay, dia bagi RAM. Oh, macam biasalah. C, 12, H, 1, N, 16. Okay. Belum lagi dia minta bukan FE, dia minta FM. Nampak ke sini? Soalan Q. FM eh? FM. Okay. Alright. Okay. Sekejap eh. Okay, next. Kalau apa ni? Acid chloride tambah air berubah ke pH dia. Okay, cikgu settlekan ni sekejap eh. Okay, so sekarang dia tak minta FE macam biasa, dia minta FM. Okay, jadi ingat cikgu cakap tak apa, kita pergi
step by step je, chill je. Okay, dia bagi persen dekat situ carbon 75.95. Dia bagi ni 75.95. Tapi dia tak bagi mass, dia tak bagi gram, dia bagi persen. Tapi cikgu cakap kalau persen pun kita ambil nilai dia terus. Okay, hydrogen 6.33. Okay, kalau nitrogen 17.72. Okay. Haa, pejam mata lah. Lepas tu mestilah kita nak cari mol. Jadi mol bahagi rem ataupun molar mass. Ni kan, rem dengan molar mass tu sama. So bahagi dengan warna biru lah. C12 bahagi 12. H1 bahagi 1. N16 bahagi 16. Okay. So 75.95 bahagi 12. Okay, cepat-cepat berapa jawapannya? Berapa? Hilang dah kalkulator cikgu. Masya Allah. Oh ni. Okay, 75.95 bahagi 12. 6.32. 6. Cikgu ambil 6.33 lah. 6.33. Sebab dia jawapan dia 6.329. So cikgu ambil 2 titik perpuluhan 6.33. Alright. Okay, so ini A. Pejam mata. Bahagi 1. So 6.33 dekat sini. 17.72. Bahagi dengan 16. Jawapannya adalah 1.11. Artinya nitrogen 16 kan? Nitrogen 14 lah. Salah. Hey, buat lawak benda. Nitrogen tu 14. So sini bahagi 14. Berapa? 7. Mana? Sini. Oh, my mother become my assistant. Come here, mother. Apa? Apa dia tanya? Oh. Ha, okay, betul-betul. Thank you, I. Cikgu dah tekan N sama dengan 14. Dalam otak 14, tulis 16 lah. Okay, so dah bahagi berapa jawapan dia? Hilang dah tadi. 17.72 divide by 40. 1.27. 1.27 eh? Okay, 1.27. Okay. Now, cikgu cakap, hey, dia dah ada mol sendiri tapi mol diorang tu mol diorang sahaja. Diorang tak relate each other, betul tak? Jadi, okay. Okay, Nabil. Baguslah mak cikgu. Ni bro, SPM 2019. Okay, 2019 siapa yang menonton sekarang ni adalah soalan SBP 2019. Okay, alright, cikgu continue. Yang mana dekat sini dah ada mol, cikgu cakap. Mol sendiri, mol awak dengan mol cikgu tak terkait. Jadi macam mana nak kaitkan? Kita bahagi semua awak dengan cikgu, bahagi dengan mol yang paling kecil. Barulah kita terrelate, kita terkimia, kita ada connection. Macam tu. Okay, so dekat sini bahagi dengan antara tiga-tiga ni yang paling kecil 1.27 lah. So bahagi 1.27, bahagi 1.27, bahagi 1.27. Okay, so dapat berapa jawapan dia? 6.33 divided by 1.27. Awak akan dapat nanti, kalau siapa yang tekan kalkulator nanti, okay, awak akan dapat 4.98. So cikgu nak ambil terus 5 lah eh. Okay, cikgu terus ambil 5. Okay, so ini jawapannya awak dapat. Ini dapat 5 bilangannya. Ni bahagi ni pun dapat 5. Yelah sama sebelah kan. So ini dengan ni pejam mata. Dapat sah? 1. Okay. So tengok ni. Oh rupanya karbon ni kalau berat dia 75.95 bilangannya rupanya 5. So cikgu tulis C 5. Oh hidrogen ni berat dia 6.33. Rupanya bilangan dia 5 juga. So H 5. N bilangannya cikgu 17.72 cikgu. Tapi bilangannya berapa? Kita dah kira bilangannya 1. So kita dapat N. Macam tu. Okay. G apa tu? G kenapa bahagi 1.27? Akmal.
Okey, Kak Lan cikgu eh. Akmal, Akmal Zuhair. Okey, kenapa kita kena bahagi? Sebab kita kena, ini itu maksudnya simplest ratio. Kita dah ada ratio mol yang berbeza tau. Kita dah ada mol 6.33, kita dah ada mol 6.33, kita dah ada 1.27. Tapi diorang mol diorang masing-masing. Ini mol ni, mol ni, mol ni. Diorang tak relate. Jadi macam mana kita nak connectkan diorang, kita bahagi dengan mol yang paling ringkas, yang paling kecil. Jadi antara 6.33, 6.33 dengan 1.27, mana yang paling kecil? Akmal? 1.27. Sebab itulah ini bahagi 1.27, ini bahagi 1.27, ini bahagi 1.27 juga. Boleh? Ching! Easy man. Okay, alright. So kita dapat bilangan ni. Ah, siapa yang A, B, C, D tengok C5, H5, N terus bulat? Tak salah sebab dia tak cari F, E sayang. Dia cari F, M. Jadi, ni adalah F, E. Okay, jadi cikgu padam definisi ni sekejap eh. Tengok sini, tengok sini. Tengok tangan cikgu eh. Cikgu excited gila tunjuk kat awak. Benda ni mudah. Okay. So sekarang maksudnya kalau cikgu ada FE, tengok ni. Kalau cikgu pergi kepada nampak ke? Macam mana cikgu nak buat? Macam ni. Okay. Tengok ni eh. Macam mana kita nak relatekan Allah semuanya? Macam mana kita nak relatekan FE dengan FM? Tengok ni. Tengok tangan cikgu eh. Benda ni boleh jadi sama dengan tau. Tapi kita kena buat something dekat FE ni. Maksud dia macam ni. Tengok eh. Sangat mudah. Kalau contoh, kalau cikgu ada CH2. Okay, tu adalah FE. Maksudnya cikgu dah kecilkan ratio dia. Okay. So sekarang ni, FM dia pula contoh kalau cikgu ada C2H4. Ah, macam tu. Maksudnya, tengok ni. FE tu maksudnya formula. FE ni maksudnya formula yang teringkas. C ada satu, hidrogen ada dua. Paling ringkas satu. Tapi bila cikgu nak besarkan sikit bilangan dia, so dia jadi FM, formula molekul. Formula yang sebenar dia adalah C2H4. So benda ni, FM yang sebenar ni, kita boleh kecilkan dia kan jadi macam ni. Dengan keadaan macam mana kita darab dengan dua. Jadi ni benda ni cikgu darab dengan dua. Barulah benda tu boleh jadi sama dengan. Dapat tak macam cakap? Kalau CH2 ni cikgu darabkan dengan dua, C jadi dua, C2. H2 darab dua jadi empat. Jadi apa yang boleh cikgu simpulkan adalah FE ni kalau cikgu darabkan dengan N, apa-apa nilai yang boleh membawa sama dengan FM. Itulah formula yang awak kena ingat dalam kepala. FE N sama dengan FM. Dan cikgu tak nak ada sesaat pun yang awak confuse tau. Macam ni. Fikir dalam otak macam ni. Keadaan FM tu adalah yang sebenar. Ini sebenar. Jadi dia duduk kat sini. FE tu maksudnya kita dah simplekan. Kita dah kecilkan ratio. Jadi mestilah keadaan kecil tu nak jadi sebenar, kita kena darab dengan benda. Dapat tak? Jadi sebab itulah yang benda yang kecil, yang simple tu duduk dekat dalam. Faham tak cikgu? Yang kecil darab dengan satu benda supaya nilai dia jadi yang sebenar, yang besar. Takkanlah FM duduk kat dalam ni kan? FM darab dengan satu benda, dapat yang kecil, dapat FE. Tak make sense kan macam tu? Okay, so kenapa soalan ni, siapa yang jawab C5H5N tadi? Siapa yang jawab ni salah sebab dia minta FM. So dia bagi dekat sini, cikgu tu dia dekat sini FE. Dia bagi yang kita dah jawab C5H5N kan? Oh, cikgu tahu benda ni FE dia belum didarab dengan N lagi. Okay, so cikgu pun buatlah darab dengan N. Cikgu pun hitamlah biar awak nampak beza. Benda ni kena darab dengan N. Benda ni kena darab dengan N untuk dapat FM.
untuk dapat FM. Alright. Tengok ni, tengok ni. Ha, seorang engineer dia akan tahu FM ataupun sebenar dia tu sebenarnya sama dengan sebenar-sebenar. Sama dengan molar mass. Jadi molar mass yang dia dah bagi dekat sini adalah dia dah calculatekan untuk awak 237. Ha, 237. Jadi dengan bahagianya cikgu terus tulis 237 tu dekat sini. Okay. Ingat cikgu cakap FM tu bilangan sebenar. RAM tu berat yang sebenar. Jadi sebenarnya diorang tu sama. Faham? Ha, jadi cikgu buat dekat sini. Awak ingat FM tu sebenarnya tengok refer dekat RMM. Ha, ataupun bahasa Inggerisnya JMR. Allah, bahasa Melayunya JMR. RMM, JMR. Okay, alright. Dah nak habis, dah nak habis. Okay, kita tahu ini adalah berat. Kita tahu ini adalah berat. Kembangkan berat dia satu. C berapa? 12. So, 5 darab 12. Lepas tu tambah dengan hidrogennya ada 5. So, tambah dengan 5. N ada berapa? N ada 1. N 1 beratnya adalah 14. So, total jawab Muhammad Iqbal sama dengan 237. Berapa? Ni 237. 237. So dapat berapa? Awak tambahkan dalam ni. 5 darab. Okey, 5 12 darab 5. Okey, tambah dengan 5 tambah dengan 14. Okey, 79. Okey, alright. So dapat 79. 79 ni darab dengan N. Baru boleh dapat yang sebenar 237. Jadi macam ni nak kira N. Bahagilah 237. 237 bahagi dengan 79. So jawapannya adalah 3. Ha, yeay, 3. Jadi barulah cikgu tahu rupanya C5H5N ni. N ni cikgu kena darab dengan 5 rupanya baru dapat nilai 237. Jadi apa yang dia minta dalam soalan tu FM adalah C5, 5 darab 5. Ya Allah, subhanallah. 3, 3 weh. N tadi 3. Okay, so 5 darab 3, 15. So C yang sebenar adalah 15. H, 5 darab 3, 15. 15. N 1 darab 3, 3. So inilah jawapannya C5H15N3. Alright. Okay, so thank you very much. Cikgu hargai sangat masa awak untuk menonton cikgu. So cikgu harapkan semua baik-baik saja dan semakin hari semakin genius dan semakin rajin. Alright, so thank you very much. Kita jumpa next time. Okay, bye-bye. Assalamualaikum. Okay. Good.